Hai dan selamat sejahtera semua. Pada hari ini, saya ingin kongsikan cara-cara untuk menggunakan GameKit Live dalam PDPR kita. Aplikasi GameKit ini membolehkan para guru untuk menarik perhatian pelajar untuk menyertai PDPR ini. Jom kita saksikan tutorial pada hari ini. Pertama, type gamekit.com pada Omnibox. Klik pada Educator Sign Up. Tekan butang Start Free Trial. Sekarang sign up account GameKit. Klik pada GameKit Live. Seterusnya tekan pada butang New Kit. Masukkan nama kuis, bahasa dan subjek. Seterusnya pilih cover foto yang digemari. Seterusnya, klik pada butang Add Questions. Anda boleh mula masukkan soalan dan jawapan. Anda juga boleh klik pada Add Photo untuk masukkan gambar. Dan anda juga boleh klik pada Add Audio untuk masukkan suara cikgu. Dan cikgu-cikgu boleh membina soalan seterusnya dengan Add Question. Setelah selesai membina kuis, cikgu bolehlah tekan pada finish. Okey, sekarang saya akan tunjukkan cara-cara menggunakan secara live kuis dengan murid. Seterusnya, cikgu perlu tekan pada play live dan kita akan pergi ke tab baru. Okey, di sini cikgu boleh jumpa banyak game mode. Cikgu boleh pilih ikut kesesuaian murid-murid. Untuk hari ini, saya akan pilih classic mode. Di sini cikgu-cikgu boleh mengisi maklumat yang diminta seperti game goal dan starting cash. Setelah selesai, tekan pada butang continue. Ini merupakan paparan live quizy bagi para guru. Cikgu boleh klik pada code quiz untuk mendapatkan live quiz. Di sini, murid hanya perlu masukkan nama. Cikgu boleh klik pada start game untuk memulakan live quizy. Cikgu boleh tekan end game untuk menamatkan live quizy cikgu. Di sini cikgu boleh nampak pemenang quiz. Cikgu boleh tekan pada view report untuk melihat senarai murid-murid yang menyertai kuis cikgu. Okey, sekarang jom kita lihat bagaimana cikgu boleh memberikan kuis ini sebagai assignment homework untuk murid.
Sekarang cikgu perlu tekan pada assign homework. Okey, di sini cikgu boleh pilih jenis kuis yang cikgu nak bagi. Okey, hari ini saya pilih year 2. Okey, di sini cikgu boleh letak tarikh akhir assignment itu perlu dihantar. Di sini, cikgu boleh masukkan target cash. Untuk hari ini, saya letak 100. Untuk mendapatkan starting cash, cikgu perlu tolakkan target cash cikgu tadi dengan jumlah soalan. Jawapan cikgu, isi di bahagian starting cash. Cikgu boleh masukkan custom title dan juga maximum time. Seterusnya, klik pada create assignment. Cikgu boleh copy link latihan tersebut.